menghancurkan memori bersama. Serius lah. Serius lah, ingat orang main-main ke? Aduh, Jay. Dah berapa kali dah? Dah berapa kali sampai tak boleh nak kira dah tahu. Mak, nak buat macam mana nasib Jay ni asyik jumpa bos yang teruk je? Bukannya bos yang teruk. Kamu tu yang tak boleh sabar. Cubalah sabar sikit. Bukan Jay tak boleh sabar, Mak. Bos yang tak boleh sabar. Cakap pandai sangat. Ha, sekarang ni fikir nak buat apa? Macam biasa lah, Mak. Jay, Mama ah. Jay. Teman apa? Ha, macam biasa, Mak. Nak Bali. Hei, nampaknya macam tu lah. Orang kata Bali best. Ada banana boat. Eh, bukan setakat banana boat je tau. Iya. Macam-macam ada. Kan, sayang? Oh, Bali tu ialah kota cinta. Rasa macam tak nak balik, macam nak pergi lagi je. You jangan cabar I, sayang. Yes, I am. I cabar you. Jom kita pergi Bali-Bali. Betul ni? Betul. Okey. Kalau macam tu, kita pergi airport. Kita pergi Bali-Bali, okey? Okey. Okey. Abang, gerak dulu, bang. Pergi Bali-Bali ni. Kalau pergi Bali-Bali. Oh, tengok. Oh, tengok. Asyik betul Bali ni. Macam mana ni, Tam? Duit aku ni tak cukup lagi tau nak beli hadiah untuk baby Shikin aku tu. Kau ni serabutlah, Ji. Ni semua kau punya pasal lah. Siapa suruh kau minta duit kat Shikin tu sikit sangat? Dah aku pula. Dah kalau Shikin bagi banyak tu, aku nak buat macam mana? Tam, aku ni dah tak ada masa tau. Kau main-main lah, Tam. Apa tu dah ada masa? Aku nak tolong macam mana lagi? Aku dah tolong. Dah. Bang, saya dapat order daripada Cik Nurul. Cik Nurul siapa ya, bang? Bang. Saya Nurul. Nah. Berapa? RM15, Cik. Oh, kejap, saya ambil cash. Boleh. Kau hantar apa? Sibuklah orang hantar assignment. Hantar assignment pun pakai dia sampai tau. Tahan. Sekejap, Tam. Bang, nak tanya. Abang dah lama dah buat dia sampai ni? Baru je seminggu, bang. Seminggu, eh? Macam mana income dia, bang? Masyuk tak? Income tu okeylah sebab kita nak pakai cash hari-hari. Jadi nak pakai duit cepat tu senang, abang. Pekan memori bersama.